Ibu bapa kepada Zain Ryan Abdul Martin mengaku tidak bersalah di Mahkamah Seksyen Petaling Jaya atas pertuduhan mengabaikan kanak-kanak itu sehingga boleh menyebabkan kecederaan fizikal pada 5 Disember lalu. Sementara itu, datuk dan nenek kepada Zain Ryan Abdul Martin dibebaskan dengan jaminan polis selepas ditahan pada Rabu. Pemain Selangor FC Faisal Halim membuat kemunculan pertama di khalayak umum pada sidang media pada Khamis selepas menjadi mangsa simbahan asid di sebuah pusat membeli belah di Petaling Jaya bulan lalu. Seramai 17 individu termasuk 11 pegawai kastam ditahan SPRM setakat ini dalam siasatan kes rasuah kontena yang melibatkan ketirisan cukai sebanyak RM3.5 bilion di Pelabuhan Klang. Semata-mata mahu penuhi permintaan isteri untuk bercuti, seorang juru kimpal sanggup lakukan 21 jenayah pecah rumah dan curi di kawasan Felda Lubuk Merbau, Padang Terap. Suruhanjaya Penerbangan Malaysia, MAVCOM, akan dibubarkan dan akan diserap masuk ke dalam pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia. Sebuah pesawat kecil yang dilaporkan hilang dan terhempas di Vermont, Amerika Syarikat pada tahun 1971 akhirnya ditemui. Pembunuhan beramai-ramai dan penghapusan etnik di Gaza ketika ini menjadikan jumlah individu yang berpindah secara paksa meningkat drastik kepada 120 juta di seluruh dunia. Mahkamah Keadilan Eropah mengarahkan Hungary untuk membayar denda sebanyak 200 juta euro dan tambahan 1 juta euro sehari kerana tidak melaksanakan keputusan sebelumnya untuk mengubah dasar suaka. 6 pembuat kereta tempatan dan asing di Korea Selatan akan menarik balik lebih 36,000 kenderaan akibat kecacatan pembuatan.